Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Apa khabar semua? Anda bersama saya Hafizi dari Proton Lofty Motor Seri Manjung. Apa khabar semua? Harap semua dalam keadaan sihat belaka. Kita sekarang dalam keadaan PKP, so saya hanya boleh buat video secara virtual, secara maya. Tak dapat nak buat live dekat showroom sebab showroom adalah tidak dibenarkan beroperasi sehingga 14 Jun. Iaitu tarikh yang ditetapkan oleh kerajaan untuk PKP kali ini, 1 hingga 14 Jun. So kami tidak boleh beroperasi di showroom, tapi kami boleh beroperasi secara maya. Macam sekarang saya buat recording di rumah lah. So video ni saya nak share tentang produk kami, iaitu Proton Saga. Boleh tengok dekat belakang ni, Saga 2019 eh. So Saga 2019 yang dilancarkan pada tahun 2019 adalah model terkini bagi Proton Saga, yang mana ia telah dinaik taraf menggunakan transmisi baru, iaitu four-speed transmission. Dengan dekat dalam tu, anda boleh tengok sikit dekat video tu, ada head unit yang floating, yang mana support bluetooth dan juga boleh sambung ke handphone anda menggunakan easy connection lah. So ini adalah Saga 2019. So yang apa yang saya sebut tadi, yang boleh sambung dengan radio anda punya phone tu tadi, untuk varian premium. So Saga ni ada 3 varian untuk yang 2019 ni, iaitu standard manual, standard auto dan premium automatic. So harga dia bermula RM32,800 je. Bulanan dia adalah antara RM360 ke RM410 macam tu. So kalau anda nak buat tempahan, anda boleh buat secara online di www.proton.com. Dekat situ anda boleh buat tempahan secara online. Anda boleh pilih state dia Perak, Bandar Manjung. Outlet dia dah tentulah Proton Lofty Motor. So nanti admin akan arrangekan sales anda. Atau jika anda ada kenal mana-mana SA di Seri Manjung, anda boleh terus hubungi dia dan dia akan buat anda punya tempahan secara online tu. Dia boleh buatkan ataupun dia akan ajar anda macam mana cara buat tempahan secara online. Tempahan adalah terendah RM9.99 untuk lain-lain model seperti Persona, Iris, Izora dan Saga Pace model. Untuk X70 RM99. Untuk X50 tunggu dulu. Anda tak boleh nak buat tempahan secara online dekat website Proton, tapi mungkin anda boleh buat tempahan secara online banking ataupun anda transfer duit deposit booking pada pada SA, ataupun anda lebih baik terus transfer pada account outlet iaitu Lofty Motors yang berhad. So nanti kita akan arrangekan booking anda, yang mana kita hanya boleh berkomunikasi secara dalam talian dengan admin semua. So semua bekerja dari rumah, tak ada yang datang dekat showroom tu kecuali pusat servis sahaja yang beroperasi sehingga 14 Jun ni seperti biasa, tapi dengan kehadiran kaki tangan yang minimum lah. So pusat servis kami beroperasi 8-5, boleh beroperasi seperti biasa sebab perkhidmatan servis adalah perkhidmatan perlu. Untuk jualan hanya melalui dalam talian. So kalau anda nak buat tempahan, anda boleh terus ke website Proton, www.proton.com. Anda boleh pilih Proton Saga kat situ, dia ada klik here. So anda kena bayar hanya RM9.99. Anda juga boleh tengok apa varian, berapa harga dekat website tu. Dekat situ ada tulis dengan nyatakan berapa harga dan varian jenis macam mana dan spesifikasi. Ataupun jika anda nak dapatkan katalog secara online, anda boleh download aplikasi My Proton Official dekat Play Store ataupun Apple Store. Anda boleh buka Google Play Store ataupun App Store. Dekat situ anda boleh cari My Proton Official. Apps tu anda boleh tengok katalog juga, anda boleh download secara PDF dekat situ. Sekarang semua senang, secara dalam talian sahaja. So Proton Saga 2019 adalah model terkini daripada model-model Proton Saga yang sebelum ni, yang mana ada penambahbaikan dari segi design, dari segi dia punya kualiti, dia punya engine dan gearbox. So boleh tengok dekat video belakang ni, dia orang enjoy. Satu Malaysia kita buat tour untuk drive Saga ni. Engine dia masih kekal 1.3. So boleh tengok rupa bentuk dia dari luar macam mana dia punya design semua lah. Kalau anda nak berurusan dengan kami Proton Lofty Motor,
anda boleh pergi ke Facebook kami, iaitu Proton Lofty Motor 4S Seri Manjung. So dekat situ ada admin yang akan arrangekan, dan video ni pun kita post dekat kita punya FB. So yang ni saya mewakili Proton Lofty Motor buat video ni untuk anda. Dapatkan maklumat sedikit tentang Proton Saga, yang mana kita tak boleh bersemuka, showroom tak boleh buka. Saya nak buat live pun kena buat dekat rumah. Saya tak boleh pergi dekat office. So yang ni bukan live content lah, so recording content. So anda boleh tengok sendiri dekat website www.proton.com. So dekat belakang ni saya share sikit video tentang Proton Saga lah, apa dia punya bentuk apa semua. Anda boleh tengok dekat sini design dia macam mana, Saga 2019 ni. Kalau anda minat dengan Saga 2019 ni, anda boleh ke Facebook kami, Proton Lofty Motor, dan anda boleh tanyakan dekat situ, boleh PM dekat situ. InsyaAllah admin kita akan arrangekan SA untuk anda, ataupun dapatkan nombor telefon SA untuk anda, ataupun anda boleh terus ke website Proton, www.proton.com, dan anda boleh buat tempahan secara online serendah RM9.99. Okay. So saya nak share satu lagi, baru-baru ni pihak kerajaan telah mengumumkan yang mana kita punya cukai jualan, pengecualian cukai jualan untuk pembelian kereta disambung sehingga 31 Disember. So anda masih berpeluang untuk dapat pengecualian cukai jualan tu. So berapa untuk Proton Saga ni? Antara RM400 ke RM500. So anda boleh terus dapatkan cukai jualan, pengecualian cukai jualan dengan pembelian kereta Proton mana-mana model atau termasuk Proton Saga ni sehingga 31 Disember. Masih bersambung. Jangan risau, jangan khawatir. Kita masih lagi dapat keistimewaan rebate cukai jualan pembelian kereta. Masih disambung eh. So, yang tu masih diteruskan 31 Disember sehingga 31 Disember. Untuk Proton Saga ni, varian yang kita ada manual standard, auto standard dan juga auto premium, yang mana harganya bermula daripada RM32,800, ada RM35,800 dan juga RM39,800. Harga yang saya sebutkan adalah sebelum insurans eh. Nanti kalau dah tambah insurans tu memang ada perbezaan sikit lah. So kalau mungkin anda ada tengok senarai harga yang disediakan oleh penasihat-penasihat jualan, memang ada perbezaan dengan harga yang saya sebut ni. Memang dia berbeza sebab yang tu dah tambah insurans. So kalau anda nak tanya apa-apa lagi, anda boleh terus ke FB kami, Proton Lofty Motor 4S Seri Manjung, yang mana dekat situ ada admin yang akan arrange dan dia akan bagi feedback pada anda. Memang kita tak dapat beroperasi secara bersemuka, showroom tak boleh buka, tapi kita masih lagi boleh berinteraksi, kita boleh lagi orang kata ada connection secara maya. So saya boleh lagi lah buat video ni untuk anda, untuk informasi kepada anda bagi Proton Saga. Ni kereta Proton Saga lalu kat bakar saya laju kan. So Proton Saga adalah pilihan rakyat Malaysia, dan sehingga bulan lepas, bulan Mei, Proton Saga adalah model yang paling banyak terjual dalam Malaysia. 3 bulan ke 4 bulan berturut-turut secara konsekutif, Proton Saga dapat jualan terbanyak dalam segmen dan dalam dia punya segmen dan model. Bukan compare, bukan campur dengan semua variant ni. Dia punya bukan spek lah, bukan spek, dia punya model ataupun dia punya segmen Saga ni. So kalau campur-campur semua tu memang ada perbezaan, tapi untuk Saga ni dalam segmen segmen B kita 3 bulan ke 4 bulan berturut-turut secara konsekutif kita mendahului pasaran. Kita ada dapat jualan terbanyak dalam pasaran untuk Proton Saga dalam koridor Proton dan juga dekat Malaysia. So ini adalah sedikit rangkuman video pelancaran Saga 2019 hari tu, yang mana dilancarkan oleh Chairman Proton masa tu, Yang Berhormat Datuk Sri Syed Faisal. Okay, so nanti anda boleh tengok sendiri kereta ni punya design, punya katalog, punya harga dekat www.proton.com. So jangan lupa untuk layari di website proton.com, dan juga jangan lupa untuk like dan follow page kami Proton Lofty Motor. So dekat situ anda boleh juga dapatkan maklumat tentang kereta, harga, dan juga anda mungkin ada
sales advisor yang anda nak hubungi tapi anda lupa nombor telefon dia, anda boleh tanyakan dekat admin dekat Facebook Proton Lofty Motor. So nanti dia akan sampaikan pada SA yang hendak anda hubungi, dia akan contact ataupun dia akan bagi contact number anda ataupun dia bagi contact number SA kepada anda. Okay, so jangan lupa like dan follow kami punya Facebook. Pergi ke website Proton www.proton.com untuk dapatkan tempahan secara dalam talian dan juga dapatkan maklumat terkini berkenaan Proton dekat FB Proton iaitu Protoncast. Boleh tengok video-video terkini dari Proton dekat Proton Interactive dekat YouTube. Okay, so dekat Instagram pun sama, Protoncast, yang mana kami punya Instagram ke, kami punya TikTok ke, FB ke, sama Proton Lofty Motor 4S. So anda boleh view apa yang terkini dekat Proton melalui Facebook kami pun boleh. Mungkin anda di sekitar Manjung, kalau nak tahu anda boleh terus ke page kami lah. So itu sahaja daripada saya. Kalau anda nak tahu lebih lanjut, anda boleh terus ke page kami. So nanti admin akan sharekan, dan kalau anda ada apa-apa nak tanya, anda boleh komen dekat bawah video ni nanti, dalam video ni nanti anda boleh komen. So nanti admin akan bagi feedback lah pada anda. Okay, so itu sahaja. Duduk rumah, jangan jalan-jalan, stay safe, stay at home. Kalau boleh tak ada benda penting, jangan keluar. Okay, so jumpa lagi semua.